Assalamualaikum Tuan Sri, saya Haris dari Mishik ini. Saya ada dua soalan. Yang pertama sekali mengenai langkah terbaru diambil oleh Parlimen. Hari ini Speaker Parlimen mengumumkan bahawa ada satu set baru lah langkah-langkah untuk mengelakkan penularan COVID-19 di Dewan Rakyat. Ini termasuk mengurangkan jumlah ahli parlimen yang bersidang kepada 80 orang sahaja pada satu-satu masa. Jadi nak bertanyalah, adakah sebenarnya langkah sebelum ini tidak berkesan ataupun sebenarnya physical, sebab di parlimen sebelum ini sudah dibuat physical distancing dan juga ada partition di antara ahli-ahli parlimen. Adakah ini tidak mencukupi untuk bolehkan semua ahli parlimen bersidang sekalilah dalam satu masa? Terima kasih. Jadi kalau kita lihat, memang tindakan telah kita ambil di parlimen, iaitu walaupun tindakan awal telah kita laksanakan, tetapi kita sentiasa memperbaiki atau mempertingkatkan lagi kawalan-kawalan dan juga tindakan-tindakan pencegahan. Jadi yang sekarang ni, yang kalau parlimen kita lihat, ahli parlimen ada 222, tetapi kita juga melibatkan petugas-petugas di parlimen, iaitu contohnya kalau seorang yang berhormat ada petugas iaitu pembantu, seorang pembantu dah mungkin dah kita lihat pada 400 lebih dah. Jadi tambahan dengan petugas-petugas di parlimen juga, jadi jumlah tu, kuantiti tu ramai. Jadi apa yang kita, walaupun SOP tu ada, tetapi kita boleh pertingkatkan lagi SOP tersebut. Dan kebimbangan kita ialah sebab ahli-ahli parlimen ni datang dari seluruh negara. Jadi bila berhimpun di satu-satu kawasan, walaupun kita dah jalankan saringan 3 hari sebelum sidang parlimen, tetapi mereka masih terdedah di komuniti. Sekarang ni kita lihat di negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya memang kawasan PKPB. Jadi kemungkinan mereka boleh terdedah dengan kes-kes yang positif di luar yang tak bergejala, contohnya kita tak pasti. Dan sekarang ni kita telah syorkan untuk dilaksanakan ujian setiap 2 minggu, iaitu kita pastikan gunakan RT-PCR untuk pastikan mereka tak dijangkiti. Begitu juga bukan hanya ahli parlimen ataupun petugas di parlimen. Ramai daripada pegawai-pegawai di kementerian lain kadang-kadang ada kalanya dikendaki untuk bertugas di parlimen juga. Mereka juga perlu disaring. Dan saringan tu yang kita kena pastikan sesiapa yang masuk ke parlimen bebas pada COVID-19. Inilah tindakan-tindakan kita supaya kita boleh mengelakkan ahli parlimen ataupun sidang daripada tergendala. Jadi kita menjalankan aktiviti-aktiviti ini untuk pastikan parlimen bebas pada jangkitan COVID-19, insyaAllah.